Hai hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Selamat datang sekali lagi ke channel Ihin Agro. Jadi dalam video kali ini Ihin nak kongsikan kepada korang tentang tempat-tempat yang korang boleh jual hasil tani sayuran korang kalau korang nak start dalam bidang pertanian. Sebelum tu, kepada siapa yang like, yang share, yang subscribe channel ni, Ihin doakan kepada korang supaya rezeki korang melimpah ruah dan tak putus-putus. Amin. Let's proceed to the content. Boom. Hari ini i nak kongsikan kepada korang seperti mana dalam tajuk tadi dan i ceritakan kat korang tadi i nak ceritakan tempat-tempat untuk korang boleh jual hasil tani korang kalau korang nak start menceburi bidang pertanian ni. Mungkin kepada sesiapa yang masih baru nak masuk dalam bidang pertanian tu tanya-tanya macam mana kita nak jual hasil tani kita kalau kita buat bidang pertanian ni. Ha tak kisahlah fertigasi ke ataupun secara konvensional ke eh, tapi video ni lebih kepada untuk orang yang buat sayuran sajalah. Untuk buah-buahan dia lain sikit. Ada sedikit perbezaan. Tapi ini kita fokus kepada sayuran. Macam sayur daun ke, ataupun sayuran berbuah ke, ataupun uh, kekacang ke. Apa-apalah jenis sayuran ataupun ul ulaman lah. Okay, kenapa Ihin buat topik ni? Sebabnya Ihin rasa Ihin kena buat satu tajuk untuk... Uh, orang yang baru nak mulakan bidang pertanian Kadang-kadang uh, orang yang masuk bidang pertanian ni Bukan hanya orang biasa-biasa uh, Kadang-kadang orang ada yang Dulunya bekas engineer Dulunya bekas askar Dulunya pencin kerajaan dan sebagainya Tapi yang muda-muda ni Yang banyak uh, pakai teknologi Yang betul-betul kreatif dalam bidang pertanian Kebanyakannya uh, adalah graduan-graduan uh, lah Yang dulu pernah bekerja Ataupun ada yang graduan yang tak pernah bekerja di mana-mana pun terus mencuburi bidang pertanian tapi mungkin sepandai-pandai mana pun dia belajar dekat universiti dulu ha, sama macam Ehin, kita takkan tahu macam mana kita nak jual hasil tani kita ni kalau kita mencuburi bidang pertanian, tak, ada, tak pernah belajar pun sebelum ni ha, jadi, Ehin akan kongsikan sedikit je, dia benda simple ha, benda tak berat pun, benda simple je tapi sedikit sebanyak dapat memberi gambaran macam mana korang nak memulakan bidang pertanian, nak jual hasil tani korang dekat mana dekat siapa, jom kita pergi kepada tempat yang pertama

Okey, tempat yang pertama untuk korang boleh jual adalah secara runcit lah. Korang jual sendiri. Ramai orang yang dekat dalam uh, komen ke ataupun dalam video mana-mana bila petani komplain pasal harga yang jatuh disebabkan orang tengah apa semua kan. Ramai orang yang komen pasal kenapa tak jual sendiri. Jual sendiri lagi menguntungkan. Ataupun kenapa tak jual online uh, lebih menguntungkan. Ya, yeah, memang boleh. Kalau benda tu tahan lama, kita boleh buat. Tapi kena tahu, sayuran ni adalah salah satu tanaman yang khas dia tu kena jual secepat yang boleh. Ha, sebab dia tak tahan lama. Maksimum 3 hari aa, Maksimum 4 hari aa, Ada yang buah yang sehari kena clear terus. Kalau kita clear esok buah tu dah start rosak. Sebab itulah kita susah nak jual Sendiri hasil tanik kita Sebab kalau kita buat kecil-kecil tepi rumah Mungkin kita boleh mampu lagi nak jual sendiri Tapi bila kita dah buat secara skala ladang Ataupun skala besar Melebihi seribu pokok lah Lebih kurang Melebihi seribu pokok Ataupun dua ribu pokok Kat situ kita dah ada limitation Bahawa kita tak boleh dah nak jual sendiri Melainkan kita memang ada network yang besar Kita buat marketing yang cantik InsyaAllah boleh Tapi... Uh, kita perlukan staff untuk jual hasil tani kita tu kita dah tak boleh nak jual sendiri sebab ia akan sangat-sangat memakan masa kita dan kita jadi tak boleh nak fokus dekat penghasilan production hasil tani kita kita terpaksa jump tu kita punya marketing untuk jual nak kena COD nak kena buka gerai jadi kita akan tak abaikan sikit kebun kita tu tapi still boleh ok so apa kelebihan kalau kita buat runcit ni untuk buat runcit kita akan dapat harga runcit lah harga kita jual kepada pengguna biasanya kita akan dapat full margin kalau macam cili sekarang harga korang boleh tengok dekat pasar raya dalam harga RM20 ataupun bawah sikit daripada RM20 17 ataupun 18 macam tu kalau cili lah so korang boleh jual dengan harga begitu tapi kalau korang jual secara lain korang tak melalui runcit Aa, mungkin korang takkan dapat lah harga macam tu. Ha, mungkin 50% kurang lagi daripada harga tu. Tengoklah kejap lagi Ihin akan kupas lagi untuk poin-poin yang seterusnya. So itulah antara kelebihan dan juga kelemahan yang Ihin ceritakan kalau kita jual secara runcit. So tempat macam mana yang korang nak boleh fokus untuk korang jual hasil tani korang secara runcit sebab Ihin pun biasa jual secara runcit kita pernah buka dekat pasar pagi Aa, kalau dekat Kedah orang pagi pekanat pasar pagi ni Ha, jadi kita boleh buka satu bus kat situ. Kita bayar dekat majlis daerah dan kita boleh meniaga kat situ lah. Biasanya akan mula daripada pukul 7 pagi sampai pukul 12 tengah hari kita boleh jual. Tapi rekod kami pun untuk satu pekan hari yang agak besar dekat uh, daerah Yan ni. Still ada limitation kita orang boleh jual sebanyak 50 kilo saja maksimum sehari. Ha, kalau kata boleh lajak 70 kilo. Kali itu pun kalau paling ramai dan baru gaji ke apa ke boleh nak jual banyak tu. Untuk cili lah. Ah ha, kalau untuk terung mungkin banyak lagi kita boleh jual ha, sebab terung lagi berat. Dan tempat seterusnya mungkin korang boleh COD ke rumah-rumah dan juga korang boleh buka kedai dekat tepi-tepi jalan untuk korang jual hasil tani korang. Ah ha, kalau korang ada banyak hasil lagi senang. Lagi banyak korang punya variasi sayuran, lagi senanglah korang nak jual hasil tani korang. Okey, poin yang kedua adalah korang jual hasil tani korang dekat kedai-kedai makan. Dekat kedai-kedai makan ni margin korang akan rendah sikit. Contoh kalau korang boleh jual runcit tadi 17 ke 18 ringgit ataupun 20 ringgit harga market pada waktu tu. So korang mungkin akan jual kalau kata kalau katalah 20 ringgit kan harga runcit kan. So mungkin korang boleh jual 18 ataupun 17 ringgit akan rendah sikit daripada korang jual runcit. Kedai makan ni dia akan pakai tengok kepada kedai makan dan tengok kepada produk juga kita keluarkan apa. Ihin eh, nak mudah. Ihin eh, cerita pasal cili. Okay. Tok cili Uh, biasanya kedai-kedai makan akan pakai 5 kilo untuk 2 hari ataupun 10 kilo untuk 2 hari ataupun kalau kedai makan yang kecil-kecil mungkin dia akan pakai 2 kilo ataupun 3 kilo dalam masa 2 hari. Ha, jadi dia tak pakai banyak pun. Tapi still juga dalam value yang tinggi sikit. Kalau runcit mungkin dia nak pakai bawah daripada 1 kilo. Ha, setengah kilo pun dah banyak dah untuk cili. Tapi kalau kedai, kedai makan ni mungkin dia akan pakai 1 kilo ke atas lah. Dua ha, 2 kilo macam tu untuk dia buat lauk-lauk pauk dia. dia buat produk-produk masakan dia lah. So korang boleh juga masuk ke tempat situ. Tapi biasanya kedai makan ni korang kena pergi hantar lah. Ha, korang kena pergi hantar, kena berjalan sikit area kawasan korang tu untuk habiskan korang punya hasil tani korang. So kalau korang keluar dalam 30 kilo, 40 kilo korang boleh buat. Tak ada masalah. Kalau korang punya ladang memang besar, sekali keluar 200, 300 kilo, 400 kilo. Setiap juga kedai makan tak dapat nak menampung juga. Okey, saluran yang ketiga yang korang boleh jual hasil tani korang dan yang biasanya kalau kata kita buat sayuran ni memang kita akan tolak dekat tempat tu. Jadi pemborong ni dia akan ambil dalam skala yang banyak. Lagi besar pemborong tu lagi banyak dia pakai hasil tani korang. Contoh kalau korang keluar 200 kilo ke 300 kilo ke ada pemborong yang boleh ambil semua. Ada pemborong yang boleh ambil 30 kilo ke atas. Ada yang boleh ambil setakat 100 kilo ikut kepada kemampuan pemborong tu. Jadi sebab tu lah kenapa petani-petani ni tak boleh nak jual sendiri kebanyakannya. Kalau buat skala besar Sebabkan memang kita kena fokus dekat kebun Ha, kita boleh fokus dekat marketing juga Tapi kita perlu ada staff lain lah ha, Kena buat satu sistem yang lain Untuk korang marketkan korang punya hasil tani Korang boleh jadi pemborong sendiri ha, Korang createkan satu ekosistem Di mana staff korang sendiri yang jadi pemborong Korang sendirilah yang borong hasil tani korang Jadi korang akan boleh tinggikan margin tapi perlu ingat korang kena habiskan duit dekat staff lah. Kadang-kadang ha, boleh jadi untung, boleh jadi rugi harga pasaran korang. Tapi kalau korang tolak kat pemborong ni, hasil tani korang tu akan habis terus lah. Korang akan jual, lepas tu korang akan dapat terus duit korang. Tapi margin dia, margin dia sangat-sangat rendah lah. Dia yang paling rendah daripada yang apa yang Ihin cerita tadi. Daripada nombor satu, nombor dua dan yang nombor tiga ni paling rendah lah. Contoh, kalau harga cili sekarang RM20, korang mungkin akan dapat Hasil tani korang dalam RM12 ataupun RM13 saja sekilo. Ha, boleh bayanglah untuk sayur-sayuran lain pun lebih kurang macam tu. Okay? So kalau korang nak bertani sayuran, kalau korang buat besar korang tak ada option lain selain daripada hantar kepada pemborong lah. Dan juga sekejap lagi yang akan cerita ada satu lagi. Itu pun tapi jarang-jarang korang nak boleh dapat saluran penjualan hasil tani dekat situ. Ha, sebab ni jarang-jarang sikit so, korang nak boleh dapat opportunity ni. Tapi kalau korang boleh dapat, insyaAllah benda tu adalah benda yang sangat terbaik lah. So saluran apa tu? Okay, saluran yang terakhir yang Ihim boleh kongsikan dekat sini untuk masa sekarang. Adalah korang boleh supply dekat kilang. Ada kilang yang akan pakai uh, korang punya hasil tani tu. Contoh kadang-kadang kilang sos. Macam uh, Nestle ke ataupun apa-apa kilang yang baru nak buka. Yang under uh, Bumi Putra. Kalau IKS ke apa semua. Dia akan pakai uh, hasil tani kita. Contoh macam cili. Dia nak buat cili serbuk ke. Ataupun dia nak buat sos ke. Ataupun dia nak buat cili boh ke. Dia akan memakaikan kita punya cili fresh kita tu. Okay sebab lebih jauh lebih murah. Kurang daripada cili kering kalau dia nak belilah. Korang boleh terus ikat kontrak dengan syarikat tersebut. Jadi korang mungkin akan dapat harga lock ke ataupun macam mana lah yang korang akan deal dengan dia. Korang boleh tolak terus hasil tani korang semua dekat dia. Jadi mudah lah. Mudah untuk korang clearkan hasil tani korang. Jadi dekat situ he dah kongsikan empat saluran yang korang boleh jual sayuran korang bila korang menceburi bidang pertanian sayuran jadi sedikit sebanyak eh narap dia dapat memberi gambaran kepada bakal petani ataupun petani-petani baru untuk menjual hasil tani korang bila korang menceburi bidang ni jadi perlu diingat harga pasaran kita kita jarang nak boleh kontrol. Melainkan kita jual secara runcit, insyaAllah kita boleh juga nak jual ikut harga kita. Tapi secara realitinya, bila korang dah masuk dalam bidang pertanian, korang tak boleh nak jual ikut harga korang. Satu-satunya bidang yang korang pergi jual hasil, tapi orang lain yang tetapkan harga. Bukannya korang punya barang, korang yang tetap harga. Macam barang-barang lain. Korang kena terima... Korang kena berani hadap benda tu sebab ini adalah realiti dalam bidang pertanian. Jangan nanti bila dah habis modal, Korang pergi jual tapi harga korang tak boleh tentukan korang akan mungkin rasa depressed ke ataupun kalau orang Melayu kata bahasa jahat sikit meroyan lah kan. Ada time kita akan menang. Ada time bila supply lebih kita akan kena adapt sebab harga tu tak menentu ada kadang-kadang untung besar ada kadang-kadang untung sikit ada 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 rugi bidang pertanian ni bukan sesuatu bidang yang mudah kita kena sama-sama hadapi so kepada siapa yang belum subscribe belum like ataupun belum share video ni boleh share dekat kawan-kawan supaya kawan-kawan pun tahu juga macam mana nak mencuberi bidang pertanian ni macam mana nak jual hasil tani korang so salam jumpa dalam video yang akan datang thanks for watching ciao